E Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para penonton di rumah. Selamat datang ke rancangan latih pelatih. Saya Dr. Izneeli binti Saleh daripada IPG Kampus Bahasa Melayu akan bersama-sama anda dengan satu tajuk kita pada hari ini iaitu kemahiran mendengar dan kemahiran tutur. Saya bersama dengan dua orang guru pelatih lagi. Sila perkenalkan diri anda. Nama saya Norliana binti Izani dari Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Melayu. Nama saya Muhammad Haris bin Ahmad dari IPG Kampus Bahasa Melayu. Tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini kita akan meneliti kepada perkara yang sangat penting bagi seorang guru bahasa Melayu, iaitu kemahiran bahasa. Kemahiran bahasa terdiri pada empat komponen boleh Harif berikan pada saya dua komponen? Boleh doktor. Ya. Yeah. Kemahiran bertutur dan kemahiran mendengar. Uh, dua lagi? Kemahiran membaca dan juga kemahiran menulis. Mari kita bersama-sama meneliti bagaimana kemahiran bertutur dan kemahiran mendengar dipaparkan dalam dokumen standard kurikulum dan pentaksiran atau kita kenalinya sebagai DSKP. Baik, di dalam DSKP paparan bagi kemahiran mendengar dan kemahiran bertutur adalah digabungkan. Nama begitu, di dalam pengajaran dan pembelajaran, seorang guru bahasa Melayu perlulah terlebih dahulu menetapkan sama ada pada hari itu dia ingin mengajar kemahiran mendengar ataupun mengajar kemahiran bertutur. Kerana dengan cara ini barulah seorang guru itu dapat memastikan kemahiran itu dapat dikuasai oleh muridnya. Mari kita bersama-sama melihat bagaimanakah pengaplikasian kemahiran mendengar dan kemahiran bertutur di dalam pengajaran pembelajaran bahasa Melayu. Tuan, -tuan dan puan, paparan ini menunjukkan kemahiran bertutur di dalam DSKP sekolah rendah. Di situ dipaparkan kemahiran bertutur bagi tahun 1 hingga tahun 3. Sila tuan-tuan puan-puan lihat uh, bertulis sebagai standardnya 1.2. Kemudian pada tahun 4, standard 1.2 itu masih lagi kita ajar tetapi ditambah dengan 1.3. Mari kita lihat pula bagi selanjutnya pada tahun 5, standard kandungannya 1.2 diikuti dengan 1.3 dan terusnya pada tahun 6 kita pergi kepada standard 1.4, 1.6 dan 1.7. Hal ini menunjukkan apa yang kita ajar di sekolah adalah mengikut kepada fitrah manusia. Bahawa seorang manusia itu apabila ingin mempelajari perlulah berdikit-dikit daripada mudah kepada sukar. Ini adalah kita melihat secara umum standard kandungan itu. Mari kita meneliti dengan lebih mendalam bagaimana kemahiran bertutur itu kita aplikasikan di dalam pengajaran dan pembelajaran. Ini adalah contoh standard kandungan kemahiran bertutur tahun 5 sekolah rendah. Di dalam standard kandungan itu, 1.3 bercerita dan menceritakan perkara yang didengar, ditonton dan dibaca dengan sebutan dan intonasi yang betul. Maka, sebagai seorang guru bahasa Melayu, apabila anda melihat standard pembelajaran itu, apakah yang perlu anda pastikan murid perlu capai? Standard untuk murid capai ialah sebutan dan intonasi yang betul. Betul jawapan anda. Tetapi ada satu lagi di dalam standard pembelajaran itu, gaya yang sesuai. Tentu Haris dan Jana tertanya-tanya bagaimana ingin mengaplikasikan pengajaran itu. Betul? Baik. Tuan-tuan dan puan tadi telah mendengar penjelasan secara umum bagaimana dalam standard kandungan dan pentaksiran berkenaan kemahiran mendengar dan kemahiran bertutur. Selepas ini, kita akan meneliti dengan lebih lanjut bagaimanakah pengaplikasian dua kemahiran itu di dalam pengajaran pembelajaran bahasa Melayu. Kita berehat dulu dan kita sambung sebentar lagi. Terima kasih kerana masih bersama di rancangan latih-pelatih. Tuan-tuan dan perempuan, untuk membolehkan kita memahami dengan lebih lanjut bagaimanakah pengaplikasian kemahiran bertutur, mari kita lihat dan ambil contoh satu standar kandungan dan satu standar pembelajaran di tahun 5. Okey, standar kandungannya 1.3, bercerita dan menceritakan perkara yang didengar, ditonton dan dibaca dengan sebutan dan intonasi yang betul standard pembelajaran 1.3.1 bercerita dengan sebutan yang betul intonasi dan gaya yang sesuai. Baik Haris, boleh anda nyatakan jika anda dapat standard pembelajaran ini, apakah perkara yang perlu anda beri penekanan sewaktu mengajar nanti? Saya akan menekankan uh, aspek sebutan, intonasi dan gaya. Namun, saya percaya tentu di dalam minda anda tertanya-tanya bagaimanakah untuk memastikan apa yang betul dan apa yang tidak. Tadi, Haris ada menyebut yang pertama, sebutan. Di dalam bahasa Melayu, ada 26 bunyi. 26 bunyi itu adalah 20 bunyi di dalam abjad. Tetapi, bahasa Melayu ada 27 bunyi. Di dalam bahasa Melayu, ada dua bunyi I. Satu i-pepet dan satu i-taling. Dan lain-lain bunyi dalam bahasa Melayu itu sama seperti mana yang kita lihat di dalam abjad dari A hingga Z. Dalam elemen sebutan, bagi pandangan anda, yang manakah lebih sukar untuk murid kuasai? Sebutan konsonan. Apakah contoh konsonan yang sukar murid kuasai? Uh, yang paling sukar untuk murid kuasai, konsonan R. Ya, betul. Ini adalah disebabkan kesilapan konsen R itu sama ada mereka tidak menggetarkan sebab untuk sebut R, hujung lidah mestilah di antara lelangit keras dan digetarkan. Jadi sama ada tidak menggetarkan atau terlebih getaran. Jadi cara untuk guru mengatasinya ialah dengan cara memberi aktiviti pemintal lidah. Okey, Contoh, ayat pemintal lidah Sara lari ular melengkar pagar rumah. Ya, di situ setiap perkataan mengandungi R. Maka murid akan berlatih menyebut R itu di dalam ayat peminta lidah. Kita lihat pula elemen kedua iaitu nada dan intonasi. Baik, pada pandangan anda bagaimana sebenarnya kita nak mengajar nada dan intonasi? Guru perlu memberi contoh di hadapan kelas supaya murid boleh ikut. Nada yang betul ini, ya, uh, guru pelatih sekalian, dia adalah berhubung kait dengan dua perkara: satu hentian, satu tekanan. Contoh, awak sayang saya itu ayat penyata. Apabila hentiannya kita henti, awak sayang saya kita henti. Tetapi dia menjadi ayat tanya bila awak sayang saya apabila ada tekanan di hujungnya. Baik, dengan kata lain, untuk kita mengajar murid kita berkenaan nada dan intonasi, apa yang perlu guru dengar secara teliti ialah bagaimana murid melaksanakan hentian dan juga tekanan di dalam ayat apabila mereka mengujarkan sesuatu. Baik. Kemudian, dari aspek gaya, ada dua perkara yang sangat penting, iaitu gaya daripada mimik muka yang kedua gaya daripada bahasa tubuh. Saya kasihan dengan anda. Bagaimanakah mimik muka sepatutnya? Mimik muka sedih, doktor. Contohnya, mengapakah awak sedih? Apa yang kita ingin perkatakan apabila kita melihat anak murid kita bertutur bukan sekadar kita mendengar apa yang dituturkan, tetapi kita melihat mimik mukanya, kita melihat bahasa tubuhnya. Jadi, itu adalah tugas tanggungjawab guru bahasa Melayu dan guru bahasa Inggeris apabila mengajar bertutur kepada anak murid, tekankan perkara-perkara ini. Baik, selanjutnya ada tugasan Haris dikendaki membina bahan pentaksiran kemahiran bertutur bagi murid tahun 5 dan standard kandungan serta standard pembelajarannya yang kita ulas tadi iaitu 1.3.1 bercerita dengan sebutan yang betul intonasi dan gaya yang sesuai. Baiklah, saya akan uh, bercerita uh, berkaitan cerita Si Bongkok yang lupa diri. Pada zaman dahulu kala, tersebutlah kisah seorang hamba Allah yang bernama Si Bongkok. Yang hidup bersama-sama dengan ibunya yang sudah tua dalam pondok buruk di sebuah kampung pulai. Si Bongkok diejek dan dikeji oleh penduduk kampung pulai kerana rupanya yang hodoh dan badannya pula bongkok. Ibu si bongkok selalu bersimpati dengan nasib anaknya. Namun, dia menerima semua itu sebagai sebuah takdir. Terima kasih, Haris. Apa yang Haris buat itu betul. Maksudnya, sebelum kita mengajar dan minta murid kita bercerita, kita perlulah terlebih dahulu menunjuk cara kepada mereka bagaimana untuk bercerita. Seboleh-bolehnya, kita jangan berikan murid teks. Sebab apabila kita murid, berikan murid teks, apa yang murid akan lakukan? Membaca. Ya, maka jadi tak dia elemen bercerita? Tak. Dia menjadi teater pembaca. Dia bukan lahir ataupun bercerita secara spontan. Satu lagi perkara yang perlu guru laksanakan ialah guru menyediakan rangsangan. Sebagai contoh, guru menyediakan gambar bersiri. Okey. Kemudian, Uh, bila kita paparkan gambar bersiri itu bersama-sama murid kita, okey, ma ma mari murid-murid kita lihat gambar pertama. Apa yang kita boleh bercerita berdasar gambar pertama itu? Maka murid uh, akan bercerita menggunakan gambar itu. Maka di situ satu lagi perkara yang perlu guru ajar ialah guru mengajar penanda wacana turutan kepada murid. Contoh apa penanda wacana turutan? Seterusnya. Ha, selepas itu, maka dengan itu murid dapat bercerita menggunakan bahasanya sendiri. Apabila ingin mengajar kemahiran bertutur, maka perlu menyediakan bukan saja contoh, tetapi menyediakan rangsangan agar murid dapat bercerita menggunakan bahasanya sendiri. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, tadi kita dah melihat bagaimana peraplikasian kemahiran bertutur dalam pengajaran pembelajaran bahasa Melayu. Untuk itu, kita berehat dulu dan kembali sebentar lagi. Selamat kembali ke rancangan Latih Pelatih. Sekarang ini kita akan meneliti pula komponen kemahiran mendengar. Sebelum itu, mari kita bersama-sama melihat paparan DSKP ataupun Dokumen Standard Kurikulum dan Taksiran berkenaan kemahiran mendengar. Ini ialah standard bagi tahun, satu, tahun tiga, 1, 1, tahun 3, 1.1, tahun 4, 1.1, Selanjutnya, tahun 5 dan tahun 6. Baik, sama seperti kemahiran bertutur, kemahiran itu tadi sifatnya berdikit-dikit daripada mudah kepada yang sukar. Mari kita melihat contoh pengaplikasian kemahiran mendengar tahun 5 sekolah rendah. Contoh, 1.1, standard kandungannya 1.1. Mendengar dan memberikan respon semasa berkomunikasi dalam situasi formal dan tidak formal. Standard pembelajaran 1.1.2 mendengar, memahami dan memberikan respon terhadap maklumat yang diujarkan dalam situasi formal. Baik. Boleh saya tanya Yana, jika Yana diberikan standard ini, apakah perkara yang perlu uh, Yana pastikan murid capai? Jadi apa yang saya akan laksanakan ialah saya akan membaca satu teks syarahan. Sebab nak mendukung kepada dalam situasi formal tadi tu. Jadi saya perlu membaca satu petikan teks syarahan dan murid perlu mendengarnya dengan teliti. Daripada teks tersebut, murid-murid akan mengambil isi-isinya supaya apabila sesi pentaksiran soalan pemahaman dikemukakan, murid dapat menjawabnya. Contoh teks uh, diujarkan secara lisan, saya memilih teks syarahan. Contohnya saya akan membaca di hadapan kelas Dengan menggunakan sebutan yang jelas dan intonasi yang betul Sebagai contoh, terima kasih sadari pengurusi majlis Yang dihormati barisan guru SK Taman Esan dan murid-murid lima alif. Saya akan masukkan tajuk juga dalam tajuk syarahan ini Iaitu Alam Sekitar Tanggungjawab Bersama Dan di dalam teks ini ada menjelaskan tentang kepentingan alam sekitar Masalah-masalah alam sekitar dan juga bagaimanakah langkah-langkah untuk mengatasi masalah pencemaran alam tersebut. Kemudian saya akan per, saya akan menyoal kembali soalan-soalan untuk murid menjawabnya supaya untuk mengukur sama ada murid itu dapat memberikan respon berdasarkan apa yang didengar sebentar tadi. Bagus Yana, contoh awak tu contoh yang betul. Cuma boleh saya tanya untuk anda mentaksir, katalah ingin membuat pentaksiran kemarin dengar, adakah teks itu anda baca atau rakam? Saya memilih untuk baca di hadapan kelas dan akan mengulang buat kali kedua supaya murid dapat mengingat apa maklumat yang terdapat dalam teks tersebut. Uh, bagus. Apa yang Yana nak buat itu sesuai, namun lebih tepat sekiranya Yana merakam. Kerana apa? Apabila kita buat rakaman, maka kita boleh uh, mengawal bunyi suara itu. Contoh, murid yang duduk di bahagian belakang mungkin kurang mendengar apabila kita membaca. Jadi, sekiranya kita merakam dan kita boleh besarkan suara itu. Lebih tepat, jika kita ingin mentaksir, taksirlah iaitu masukkan bahan itu, bahan rakaman. Jadi, cuma apa yang ingin saya tekankan di sini, apabila guru-guru membina soalan untuk kemahiran mendengar ataupun kemahiran membaca guru-guru perlulah memastikan soalan-soalan yang di yang dibina itu adalah berdasarkan kategori maklumat. Mari kita lihat paparan selanjutnya iaitu paparan kategori maklumat. perkara yang kita dengar ataupun perkara yang kita baca adalah dipengaruhi oleh lima kategori maklumat maklumat pertama tentang konsep kategori maklumat ciri-ciri, kategori maklumat turutan kronologi atau proses, kategori maklumat kekuatan dan kelemahan. Mari kita teliti soalan pertama uh, tadi. Adakah alam sekitar penting kepada manusia? Jelaskan. Adakah alam sekitar penting kepada manusia? Itu masuk kategori maklumat mana tu? Kekuatan, kategori maklumat kekuatan. Apa yang kita lihat, guru-guru selalu apabila berbicara dengan murid untuk menjawab soalan, cara yang paling mudah untuk kita membimbing murid kita memperolehi jawapan, kita memberi penekanan terhadap kategori maklumat itu. Okey, soalan kedua. Bolehkah kamu menerangkan punca-punca berlakunya pencemaran alam? Maka itu pula berhubung kait dengan ciri-ciri. Jadi, Sewaktu so, uh, mengajar murid mendengar ataupun membaca uh, dalam konteks kita hari ini mendengar inilah perkara yang mereka bila dengar kategorikan ataupun mengenal pasti dan latihan ini nyatakan kepada murid bukan sahaja boleh dilaksanakan di dalam kelas sewaktu so, murid di dalam kereta sebagai contoh sewaktu so, murid mendengar uh, radio maka tiba-tiba keluar iklan. Iklan itu berbunyi begini. Dari rempah terpilih, diperap, dipanggang. Apakah kategori maklumat itu? Dari rempah dipilih. Proses. Kategori maklumat ini adalah satu perkara yang penting untuk kita ajarkan kepada murid-murid kita. Maka dia boleh mengenalpasti, oh, iklan tadi memaklumkan bagaimana proses dia melaksanakan apa membuat makanan itu. Nampak tak? Kategori maklumat itu sangat penting untuk guru bahasa Melayu beri penekanan sewaktu mengajar kemahiran mendengar. Maksudnya sewaktu mendengar tanyakan. Tak perlu contoh tadi sebab hari ini kita mengajar formal, situasi formal. Kalau kita mengajar situasi tidak formal, bolehlah kita ambil iklan tadi setelah kita pendengarkan iklan itu tadi, boleh kita tanyakan kepada murid kita, daripada maklumat itu, apa yang, apa yang anda perolehi? Maka, murid yang berupaya mengenal pasti kategori maklumat, dia tahu, cikgu, saya tahu bagaimana makanan itu dibuat. Sebab dia tahu kategori maklumat itu adalah kategori proses. Tadi kita telah mengetahui tentang kemahiran mendengar dan kemahiran bertutur. Dan apa yang kita pelajari hari ini, saya percaya sangat berguna untuk Yana dan Haris apabila mengajar nanti. Dan saya percaya anda berdua dapat menjadi seorang guru-guru bahasa Melayu yang dapat memberikan terbaik kepada murid-murid. Terima kasih kepada para penonton di rumah. Sehingga bertemu lagi, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.